Hai kepada semua tetamu pada hari ini. Ribuan terima kasih kami ucapkan kepada semua tetamu yang hadir. Walaupun perjumpaan kita pada hari ini macam di alam maya sejak, tapi sedikit sebanyak dapat merubuat kerinduan saya. Sedikit latar belakang para pendengar dan cikgu. Charisma Movement merupakan sebuah organisasi kebajikan yang terdiri daripada golongan belia di Malaysia. Tujuan Charisma Movement adalah untuk menjalankan projek untuk membantu mengatasi masalah-masalah yang dihadapi oleh masyarakat di Malaysia. So, saya ingin cerita sedikit tentang pengalaman saya dengan Charisma Movement. Saya telah menyertai projek Anak Malaysia yang pada masa tu namanya Projek Teringai Tumunda. Projek TT adalah projek Teringai Tumunda yang bertemakan pendidikan dianjurkan oleh Charisma Movement pada setiap tahun. Saya bersama 15 orang rakan telah pergi ke SK Tumunda selama 2 minggu untuk mengajar dan membantu adik-adik tahun 6 untuk menduduki peperiksaan UPSR. Dan pengalaman itu merupakan satu pengalaman yang tidak akan saya lupa. Namun memandangkan sekarang kita berada dalam keadaan pandemik dan aktiviti keluargaan pun macam tidak dapat dijalankan seperti biasa. Jadi Charisma Movement memutuskan untuk menganjurkan sesi temu ramah macam ni, ataupun kita panggil dia suara pedalaman, untuk bertanya khabar kepada guru-guru, dan saya mewakili CM pada hari ini Charisma Movement untuk menjadi host. Jadi tanpa melewatkan masa, mari kita teruskan sesi kita pada hari ini dengan menjemput Cikgu Ezri. Hai. Nama saya Cikgu Ezri bin Jakarya. Saya telah berkhidmat dalam 11 tahun di SK Tumunda Teringai Darat. Sehingga sekarang lah. Saya option dalam pendidikan, option asal saya adalah option pendidikan jasmani dan kesehatan. Tapi lebih kepada subjek English and Maths lah di sekolah. Nama penuh saya Zaldi John Smile John, dan saya bertugas di sekolah ini sudah masuk 17 tahun lah. Jadi saya mula mengajar di tahun 2005 lah kalau saya tidak salah, saya pun lupa sudah. Dah lama, 17 tahun. Nama saya Pamela Grace Itin. Saya sudah menjadi guru bermula daripada 2011. Saya mula mengajar di SK Samparita pada tahun 2015 sehingga sekarang. Okey, saya mengajar dari tahun 4 sehingga tahun 6. Subjek yang saya ajar lebih kepada bahasa Inggeris kerana saya option dalam bahasa Inggeris. Jadi saya ada soalan pertama saya untuk cikgu. Apakah perasaan cikgu apabila kerajaan mengumumkan bahawa sekolah akan ditutup? Sudah tentu saya rasa sedih lah ya, sama seperti rekan-rekan kerja yang lain dan juga murid-murid sekolah ini. Tetapi apapun kita terpaksa akur lah dengan arahan kerajaan, sebab ini demi kepentingan semualah kan. Cikgu Ezri, sebagai seorang guru di SK Teringai kan, boleh Cikgu Ezri ceritakan sedikit aktiviti harian Cikgu macam sebelum dan juga semasa pandemik, macam apa yang macam berubah lah Cikgu punya aktiviti harian tu? Oh, okey. Kalau sebelum pandemik COVID-19 tu memang saya busy, tapi tanpa stres lah. Apa aktiviti yang saya lakukan semua jadi, semua boleh berjalan dengan lancar. Sejak pandemik pula tergantung semua aktiviti.
Macam contoh lah, kalau untuk kelas PDPR PDPR agak sukar sedikit sebab mau menjalankan online kelas pun susah di sebelah teringai lah. Kalau di luar teringai tidak masalah. Kalau di teringai lain dia memang susah untuk online PDPR. Kita hanya boleh bagi mereka kerja melalui WhatsApp, itu pun bukan semua murid ada peranti internet, telepon. Lepas itu demi yang lain pun tidak kuat, memang tidak kuat. Kalau untuk 1 megabyte kita download 1 megabyte pun take time. Dia kalau ngam dia punya line tuh oke, dapatlah. Kalau tidak, tunggu besok pagi baru dapat download. Itulah. Ya. Sebagai salah seorang volunteer yang pernah di SK Teringai, ya memang internet di situ memang susah betul capaian dia kan. Jadi apabila kelas ditutupkan, jadi kelas harus ditukar untuk diajar secara online kan? Apakah cabaran yang cikgu hadapi ketika harus mengadakan kelas online ini? Kami memutuskan untuk mengadakan kelas online dan kelas yang kami buat ini online ini kami lebih menekankan penggunaan WhatsApp dan Google Class ini kami sudah diberikan taklimat bagaimana membuat Google Classroom itu, tetapi masalahnya di sini ialah kebanyakan ibu bapak mereka belum ada pengetahuan bagaimana menggunakan apps ini. Masalah kedua dia ialah kebanyakan ibu bapak atau keluarga hanya ada satu smartphone saja. Jadi bila mereka ada satu smartphone dan ada ramai anak pun terpaksa kongsi penggunaan smartphone tersebut. Jadi ada kadang-kadang murid akan terabai sesi pembelajaran, bukan sahaja satu, mungkin saya bahasa Inggris, tetapi matematik, pelajaran untuk satu murid. Jadi kalau di dalam satu rumah itu ada 5 atau 4 orang anak, mereka kongsi satu sahaja smartphone akan menjadi satu masalah bagi mereka juga. So, cara yang paling mudah ialah kami hanya mengadakan kelas online melalui WhatsApp, dan kami menghantar video-video dan juga audio-audio recording untuk mereka boleh mendapat pemahaman yang lebih terhadap pelajaran-pelajaran yang kami bagilah. Dan seterusnya masalah untuk top up. Ibu bapak di kawasan SK Samparitani, mereka nih bukan yang bekerja bergaji bulan, kebanyakannya tidak, mereka bekerja sendiri. So pendapatan mereka antara 300 ke 500 saja. Jadi untuk membeli kuota internet agak membebankan bagi mereka karena mungkin mereka hanya mampu beli untuk seminggu sahaja. Jadi dalam masa seminggu itu berapa gig saja mereka dapat beli. Kemudian bila beberapa gig saja mereka beli, berapa anak lagi yang guna. Macam mana cara cikgu bagi modul tu? Macam cikgu bagi terus ke rumah kah atau macam suruh ibu bapa atau pelajar ambil sendiri di sekolah? Kami ambil inisiatif untuk memberikan lembaran kerja kepada murid-murid lah. Jadi contohnya kami sediakan lembaran kerja ini setiap dua minggu lah, selang-selang 2 minggu. So sepanjang-panjang jarang buat ini kerja melalui worksheet ataupun lembaran kerja, kami sentiasa in contact melalui WhatsApp lah juga. WhatsApp akan diteruskan juga, tetapi kali ini kami menggunakan lembaran kerja hard copy lah untuk mereka supaya mudah untuk mereka belajar. Untuk pembagian modul, kita minta bantuan kepada PIBG, Persatuan Ibu Bapak dan Guru. Setiap kampung lah kita sediakan di sekolah, ibu bapak ini akan ambil di sekolah dan bawa balik ke kampung masing-masing. Lepas itu
murid-murid di kampung mereka tuh akan ambil dengan mereka lah. Nanti begitu aja time hantar pun melakukan hantar kepada IJK, PIBG setiap kampung tuh kan, baru dorang bawa ke sekolah ambil modul baru lagi every week lah gitu. Oh, okey. Itulah saya puji betul semangat orang-orang kampung yang sanggup mau tolongkan sama Persatuan Ibu Bapa ni pun sanggup mau tolong anak-anak dorang untuk belajar. Cikgu, pihak kerajaan ada tak memberi apa-apa subsidi ke atau bantuan pada masa PKP ini untuk membantu sekolah di Sabah untuk mengatasi masalah ni? Setahu saya dari segi kuota internet lah, saya tidak tahu syarikat telco yang lain, tapi telco dari segi Telkom mereka bagi seperti yang saya katakan sebelum ini, saya tidak pasti dengan telco yang lain bagaimana mereka menawarkan yang ikut yang kerajaan cadangkan lah. Tapi setahu saya, oleh kerana di kawasan Samarinda ini telefon yang digunakan, line telefon yang mereka gunakan kebanyakannya Celcom. So ya, saya dapat tahu yang Celcom menawarkan 1 gig kepada pengguna dia secara percuma. Tapi seperti yang kita tahu, 1 gig itu tidak cukup untuk satu murid, karena murid perlu download soalan daripada guru atau untuk satu murid ada banyak mata pelajaran begitu kan. Jadi agak susah mereka untuk 1 gig tidak cukup untuk satu pelajar. Kemudian ibu bapa ada beberapa anak dan mungkin 2-3 orang, ada yang di tingkatan, ada yang di sekolah rendah. So memang tidak akan cukup. Dan selain daripada itu yang saya tahu, kerajaan juga saya tidak pasti bahagian mana, tapi mereka menawarkan telefon percuma, tapi bukan dikendalikan oleh sekolah. Maksudnya ibu bapa perlu memohon untuk mendapatkan telefon pintar itu secara percuma lah. Untuk kalau saya tidak silap untuk B40, untuk golongan B40. Okay. So masa cikgu balik ke sekolah sekali kan, selepas sekolah dibuka, susah tak cikgu nak ajar murid-murid sebab silibus dah banyak kan? Okey, nah seperti yang kita tahu bahawa PDPR selama ini terlalu lama dan kami tidak dapat capai setiap murid. Terutama saya ada 3 kelas dan dalam 3 kelas tu kurang-kurangnya ada 100 orang murid. Jadi dalam 100 tu kita boleh kira dalam satu kelas tu mungkin 2-3 orang saja dapat join. Nanti kelas yang satu 2-3 orang saja dapat join. Jadi bila kita buka sekolah, kita tak dapat sambung silibus lagi. Kita kena ulang, so meaning dia akan tertunggak lah, silibus itu tertunggak, kita anggap dia tertunggak dalam 2-3 bulan begitu. Ada yang mungkin kalau di tahun 6 mungkin mereka boleh catch up sebab di tahun 4 dan 5 mereka sudah sedia tahu basic yang perlu mereka tahu. Tetapi untuk tahun 4 mereka silibus yang baru agak terkejar-kejar. So kita sudah bincang dengan pentadbir, kita terpaksa ulang. Kita punya ketua panitia pun kita kena ulang semula kerana murid tidak dapat catch up apa yang sepatutnya mereka catch up dalam buku silibus itulah. Jadi macam semua sedia maklumlah zaman sekarang ni kan, guru-guru selain mengajar, guru-guru juga perlu macam melakukan tugas pengurusan sekolah. Jadi kalau bagi Cikgu Ezri sendiri kan, cikgu terasa terbebankah dengan tugas tambahan ni? Macam waktu pandemik atau waktu yang biasalah macam tu? Kalau waktu pandemik ni dia bebanan lebih berbanding yang sebelum pandemik. Sebelum kita buat kita setiap hari kita kena ikut jadwal belajar dalam kelas kan, time dia. Jadi mau sampai kadang-kadang kalau yang modul tuh kalau modul kita kena buat seminggu lebih awal, prepare untuk minggu hadapan punya latihan. Kalau melalui WhatsApp pula sehari sebelum itu kita kena ready semua, ada punya bahan apa kita mau buat. Jadi kalau mau semak demi hasil semak dalam WhatsApp pun sebenarnya take time. Bukan semua berkemahiran menggunakannya untuk menyimak guna gadgetnya.
apakah yang misconception yang cikgu pernah dengar tentang bagaimana sekolah di Sabah dan Sarawak atau macam mana murid-murid belajar di sana? Biasanya dari segi pendidikan mungkin, dari segi kita sebenarnya banyak juga misconception-nya lah, tapi paling utama mungkin bagaimana mau mencapai murid-murid pendalaman begitu. Sebab kalau di Sabah dan Sarawak, saya tidak tahu Sarawak, tapi yang Sabah ini begitu banyak sekolah pendalaman dan mereka agak terlambat sedikit untuk menerima kemodernan yang dari segi pendidikan. Tapi begitu ini menjadi tanggung jawab bagi guru-guru untuk mendekati dan menggunakan maksudnya kita dengar daripada arahan KPM untuk bagi expose mereka kepada sesuatu. Tapi masalah utama dia mungkin ada juga guru-guru terpaksa mau guna internet dan masalah internet itu juga menyebabkan pendekatan dari segi kemodernan itu agak sukar lah. Tapi apakah yang cikgu rasa yang paling berbeza dengan sekolah di Semenanjung? Maksudnya sekolah di Sabah, apa yang paling berbeza daripada sekolah di Semenanjung? Agak sukar saya buat perbandingan karena saya tidak pernah pergi sana. Tapi saya pernah buat sebelum saya jadi guru, saya pernah jadi guru untuk kita sebelum kita jadi guru betul kita perlu ada praktikal kan. Jadi sebelum praktikal itu saya buat praktikal di Kota Kinabalu. So Kota Kinabalu ini maksudnya bandar yang besar lah kan berbanding dengan ini terutama di Samparinda. So perbezaan daripada murid yang berada di bandar dan di pendalaman amat berbeza. Terutama sekali kita paling tahu tentang penggunaan gadget, penggunaan komputer, penggunaan telefon pintar, ataupun pengetahuan mereka, terutama sekali pengetahuan dari segi pendidikan agak berbeza daripada pengetahuan yang ada di kampung. Contohlah kita bagi contoh dari segi pekerjaan. Kalau pekerjaan ibu bapa yang ada di pendalaman ini mungkin bekerja sendiri, petani. Bila kita bagi contoh di sekolah, contohlah begini, kalau kamu ada begini, mereka agak tercengang lah, tak tahu apa maksud kan. Contohlah di perkampungan, mereka hanya tahu situasi apa yang berlaku di sekeliling mereka. Ibu bapa bekerja sebagai petani, mereka mungkin bekerja sebagai penori getah ataupun penanam padi. Jadi mereka hanya, bila kita approach mereka dari segi pendidikan, kita hanya dapat bagi tahu begitu saja. Karena mereka tak dapat imagine bagaimana situasi pekerjaan ibu bapa atau siapa penjaga yang tinggal di bandar. Begitu juga waktu di bandar, mereka tidak faham situasi pekerjaan orang yang tinggal di pendalaman. Mereka rasa tidak sangka, begitu kesusahan setiap murid kan. Mungkin ada setengah murid di sini selepas sekolah mereka perlu tolong ibu bapa. Tapi kalau di bandar selepas sekolah mereka hanya balik rumah saja. Ya. Betul. Sebab semasa saya datang ke Sabah sebelum pandemik untuk ajar yang sekolah di lain kan, saya pun tak sangka macam dalam masa saya berbual dengan adik-adik, dia orang pun tak faham dan semua cita-cita masa saya tanya apa cita-cita adik, dan semua pun macam petani atau guru, sebab yang pekerjaan ini semua yang paling mereka expose kan, kerana mereka pun tak tahu ya. So masa saya cakap dengan mereka apa kata doktor atau lawyer macam tu, dia orang pun tak boleh sebab dia orang tak pandai sangat macam tu. So saya pun rasa pelik lah kerana saya datang dari bandar kan, dan semua orang di bandar pun macam biasalah, semua orang doktor, lawyer, angkat tinggi begitu. Memang akan berlaku. Okay. Faham. So cikgu rasa susah tak untuk macam, ada tak cikgu perlu menggunakan duit cikgu sendiri untuk membeli barang atau alat untuk murid-murid?
Oh, itu sangat memang kalau boleh dikatakan setiap waktu kita akan guna keuangan sendiri untuk membeli alat bantu mengajar. Kita panggil sebagai alat bantu mengajar ataupun ABM. Setiap murid ini, mereka ini visual learning, kan? Mereka tak boleh imagine apa yang kamu mau bagi tahu. So, guru, terutama kalau saya terpaksa beli printer untuk bagi mereka nampak apa yang saya perlu print. Kemudian saya perlu beli buku rujukan, kemudian buku rujukan itu akan difotokopi, ataupun kemudian kalau ada setengah murid yang tidak ada buku, tidak ada, kita terpaksa bagi saja sebab mereka ini selalu kadang-kadang ada yang mereka tinggal asrama sebenarnya. Bila mereka mula tinggal asrama seawal umur 7 tahun. Jadi mereka belum pandai jaga diri lagi. So kebanyakan ada yang hilang ini, hilang itu. Kemudian ada yang tidak dapat makan, kita juga supaya mereka dapat makan. Nah, kebanyakannya macam tu. So, cikgu, yang kos tu semua tak cover, sekolah tak cover ke? Macam photostat ke, beli printer macam tu? Kita macam contohlah fotokopi kita boleh minta dari sekolah, tapi kadang-kadang sekolah pun dia kena tunggu itu ink, kena tunggu itu peruntukan daripada kerajaan bagi baru dapat guna. Jadi kita kadang-kadang kita mau guna pada masa yang waktu itu kita terpaksa beli printer lah untuk kita sendiri. Tapi sebenarnya sekolah ada sediakan, tapi kadang-kadang bila habis ke apakah kita terpaksa tunggu, jadi agak lamalah peruntukannya untuk membeli barang tersebut. Jadi kita guna duit sendiri sajalah supaya itu lesson kita pun berjalan dengan baiklah. Jadi sekarang saya ada soalan yang terakhir untuk cikgu. Adakah cikgu mempunyai message untuk para cikgu yang sedang berusaha untuk mengajar para murid sepanjang pandemik ini? Oke, saya akan meminta semua guru-guru di mana saja kamu berada, kuatkanlah semangat kamu. Memang masa pandemik ini adalah masa yang sangat mencabar bagi guru-guru. Saya percaya bukan guru saja, semua murid-murid dan juga para ibu bapak, masyarakat. Memang bukan mudah menjalankan tugas pada waktu pandemi. Tapi kita kuatkan semangat. Kita tahu apa yang kita boleh buat yang boleh membantu kita punya murid-murid, dan kita sedang berusaha ke arah itu. Dan nampaknya sekarang semua murid pembelajaran mereka memang bagus sekali, sebab kita ada cara untuk menangani isu-isu yang berlaku dalam pandemi ini. Kuatkan semangat kamu, jangan putus asa. Kita sudah tahu apa yang harus kita lakukan untuk optimalkan pengetahuan murid-murid semua. Kita boleh buat itu. Jangan kita risau. Kita boleh buat. Dan tidak lupa juga ya, saya ingin ucapkan, saya mewakili guru-guru di sekolah SKTUM Mendak Salim Madut lah. Ya, kami ingin mengucapkan berbanyak-banyak terima kasih, beribu-ribu terima kasih kepada Karisma Movement karena kamu telah banyak membantu kami. Bantuan-bantuan yang kamu telah bagi itu dari awal tahun lepas dalam bentuk apa ini, sanitizer, bahan-bahan itu kan, kami telah beli sanitizer, mask semua itu untuk murid-murid mereka semua dapat kemudahan itu dengan baik sekali. Dan juga tidak lupa kamu semua pun baik-baik. Kamu kuatkan semangat dalam masa pandemi ini. Kami sentiasa menunggu kedatangan kamu. Dan yang terbaru itu kamu punya stationeries, material itu, buku-buku dan juga pensel, pembaris semua itu kan, sudah kami agihkan sama rata pada semua murid-murid. Terima kasih banyak-banyak, mereka semua berasa gembira. Saya tidak pasti kalau Cikgu Catherine sudah send itu video dan juga gambar-gambar
di kelas itu sewaktu mereka menerima ini bantuan daripada Karisma Movement. Jadi thank you so much untuk semua ini bantuan-bantuan. Kamu banyak membantu kami dan kami sentiasa welcome lah, kami menerima kamu punya bantuan, kedatangan kamu pun. Mudah-mudahan ini pandemik cepat berakhir. Kan kita berakhir, kita teruskan itu aktiviti yang kita buat setiap tahun itu di sekolah. Thank you so much. Jadi Cikgu, sekali lagi saya ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada Cikgu kerana sudi menjawab soalan-soalan saya, walaupun ada yang soalan yang semua jenis soalan saya lah. Terima kasih Cikgu. Terima kasih Cikgu kerana menjawab soalan-soalan semua ni. So terima kasih Cikgu Ezri kerana menjawab soalan saya hari ini.